One, two, three, stop. One, two, three, stop. Orang mak ketiak busuk lah. One, two, three. Tiak busuk, tiak busuk. One, two, three, three. One, two, three, four. Buat muka buruk, muka buruk. One, two, three. Muka buruk, Cica. Muka buruk, muka buruk. Perlu ke sekali dengan badannya, Cica? Muka cantik. Cantik, cantik. Cantik. Itu muka buruk. Muka cantik, muka cantik. Muka cute. Muka buruk, muka buruk. Ini kakak, kakak. Kakak selalu buat macam ni. Buat je muka buruk kau tu. Ha, buruk kan? Ica buat macam ni. Kita memang jauh. Buka buruk. Buka buruk. Buka buruk. Ya, buruk je sampai ke bawah. Gila, muka buruk sampai ke bawah. Dah. Pada. Dah.